Cek. Cek. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Cek. Sahur. Sahur, cek. Bangun saja, cek. Cek. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Sahur. Ayo cepat sahur, mau imsak. Ya udah, cek. Tidur lagi aja. Haus mencekik tenggorokan. Kalau maghrib belum datang, jangan sentuh makanan, jangan ambil minuman. Sabar. Doa THR. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kinni zamman sulit. Amin. Wa inni bulan azaib. Amin. Kasanaka sini cari-cari duit. Amin. Mau pinjam duit wah amat sulit. Amin. Kawan-kawan pada pelit. Amin. Kepala sakit pusing melilit. Amin. Tidur pun sulit. Amin. Soal masukan soal dikit. Amin. Au kepala ini rasana atit. Amin. Kali aja ada rizki dikit. Amin. Kirimin, kirimin. Amin. Amin.